请大家同心默祷 ，Please pray in silence， bersama-sama doa dalam hati。哈利路亚，阿门。在我们还没有聚会之前，我们一起同心跪下来祷告。Sebelum memulakan kebaktian, marilah kita bersama-sama sujud dan berdoa. Let's kneel down and pray.
奉主耶稣圣名会前诗颂 dalam nama Tuhan Yesus saya memulakan sesi kidung. In the name of Lord Jesus Christ, I lead him. 请大家打开赞美诗第101首，101首101 101。第一节 verse 1。verse 2。第三节 verse 3。他在深在主后爱我，以我心为主仆，使我谦虚感恩言语，少爱基督爱耶稣，少爱基督爱耶稣，少爱基督爱耶稣。第四节 verse 4。站在你在主永爱我，此生与基督与苦，今之感伤为何渊源，不爱己专爱耶稣，不爱己专爱耶稣，不爱己专爱耶稣。舍悲和言语，不爱己专爱耶稣。请大家再打开赞美诗157首157 157。第一节 verse 1。第三节 verse 3。我是头发，耶稣。
再打开赞美诗第334首334 334. 第一节 verse 1。耶稣洒落玫瑰，在我心开放，献出你的美，为世界方向。我无论何往，愿主伸手左右。我若都知道神是爱无疆，耶稣洒落玫瑰，愿在我心中献出挚爱。第二节 verse 2。耶稣洒落玫瑰，溅满星星光。我永远走向爱无止光芒。我无悲满意，愿日日过交替。去求我是家高山间芬芳。耶稣洒落玫瑰，愿在我心中献出挚爱。第三节 verse 3。耶稣洒落玫瑰，致命的香膏，主慈悲怜悯，医治这救迷羊，困倦不中走的自由不是梦，手指给需要的平安与盼望。耶稣洒落玫瑰，愿在我心中献出挚爱。第四节 verse 4。耶稣洒落玫瑰，用心开绽放，浩瀚宇宙中，无世界中荣光，全然遍释放，万国向左右望。我念着这真实光的荣光。耶稣洒落玫瑰，愿在我心中献出挚爱光辉。请大家再打开赞美诗第36首 Hymn number 36, Nyanyi Kidung 36. 第一节 verse 1。在忙碌生活当中，疲倦寂寞多甘味，你心灵饥渴与虚空，却无不乐安慰。听这声音。
verse 2。世界一切不过眼热，只是欺骗与俗，暂时与不灭的折磨，在这世间找不到。来，你要向高山举步，你心里必得满足。来，你愿生命我随去，必享平安在主前。为什么我不是去阻止我手，是我心里痛苦中的你。请大家再打开赞美诗416首，416首416 416。第一节 verse 1。你个情愿何处温柔，与我同定十字架，坚定的人凭心回答，我愿跟从你到底。主，情愿无力以属你，创造我心里，纯洁像你。求主之光照耀引导我，使我更爱你，走这艰辛路。第二节 verse 2。你个情愿何处温柔，为守护着我和你，勇敢随主心之端倪，如门徒在家里里。主，情愿无力以属你，创造我心里，圣洁像你。求主之光照耀引导我，使我更爱你，走这艰辛不易。Kasih Tuhan sesuatu syukur kepada Tuhan sesi kita sampai di sini. Thank God our hymn session ends here. Haleluya.
Haleluya, salam sejahtera kepada saudara dan saudari yang dikasihi. Kita sediakan satu hati yang suci untuk menyembah Tuhan tunggal kita, yaitu Tuhan Yesus. Sila doa dalam hati. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus, kita memulakan kebaktian bagi Sabat. Hari ini kita akan menyanyi kidung ini, yaitu kidung 60. Berjalan di atas jalan ke syurga. Dalam khotbah Tuhan Yesus, dia pernah menyentuh tentang jalan syurga. Tuhan Yesus mengatakan bahwa jalan syurga merupakan yang sempit dan sesak. Tuhan Yesus mengatakan bahwa jalan syurga merupakan jalan kayu salib. Dan jalan syurga ini merupakan jalan yang sangat kurang orang yang jalan di atasnya. Jadi jalan kepercayaan gereja Yesus benar juga bertentangan dengan jalan orang duniawi. Jangan ingat ada banyak orang yang menempuh jalan syurga ini. Tuhan Yesus kata, tiada. Tuhan Yesus juga mengatakan bahwa jalan syurga merupakan jalan yang menempuh ke kehidupan kekal. Bagaimanakah kita harus menempuh jalan syurga ini? Marilah kita berdoa.奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。
哈利路亚，感谢主耶稣。阿门。Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus saya berkhotbah. Kita bersandar kepada Roh Kudus. Marilah kita bersama-sama mendorong bersama-sama dan kita berjalan di hujung akal. Dalam kehidupan manusia ada banyak jalan yang kita harus menempuh. Jalan kehidupan kita merupakan satu jalan yang sangat panjang. Semasa kita masih bayi, kita jatuh dan kita merangkak untuk belajar macam mana jalan dari pagi sampai ke malam. Kita berjalan dari tempat matahari terbit sehingga tempat matahari turun. Kehidupan manusia seperti kehidupan seorang pendatang dan juga seperti awan di atas langit. Bagaimanakah kamu menempuh jalan syurga ini? Ada orang yang berjalan di atas jalan ini dengan kehendaknya, kehendak sendiri. Ada orang yang mengikut kehendak Tuhan. Ada seorang penyaja Cina iaitu Li Bai. Dia cakap jalan sangat sukar untuk berjalan. Mengapa? Kerana jalan ini kadang-kala dia sangat luas, tapi kadang-kala dia juga menjadi sempit.
perjalanan ini ada kadang-kala dia ke atas dan ada kadang-kala dia ke bawah. Jadi hari ini saya ingin mengkongsi dengan kalian tentang berjalan di hujung akal. Semasa kita sampai ke hujung jalan ini, kita sampai hujung akal, bagaimana kamu akan teruskan jalan kamu? Hari ini kita melalui Alkitab, kita belajar bagaimana kita berjalan semasa kita menempuh hujung akal. Walaupun kadang-kala kita akan sampai ke hujung jalan yang tiada ada jalan lagi. Tapi kita juga ada mengalami keadaan situasi menjadi baik lagi. Keadaan ini seperti yang dikatakan oleh Paulus. Apakah yang dikatakan oleh Paulus? Sila lihat 2 Korintus pasal 6. 2 Korintus pasal 6 ayat 10. Di sini mengatakan sebagai orang yang berduka cita namun senantiasa bersuka cita. Sebagai orang miskin namun memperkaya banyak orang. Sebagai orang yang tidak bermilik sekalipun kami memiliki segala sesuatu. Ini merupakan sesuatu pengalaman yang benar-benar yang dialami oleh Paulus di dalam kepercayaannya. Seperti yang digambarkan di Alkitab sini, seakan-akannya sudah sampai ke hujung jalan, kita berduka cita, kita menjadi miskin, tetapi kita masih boleh teruskan perjalanan kita. Dalam jalan kepercayaan Anda, adakah kamu seperti ayat 10 ini? Pernahkah kamu mengalami situasi ini? Jalan ini seperti seakan-akan berduka cita, tapi namun senantiasa bersuka cita. Adakah ini perkara yang rasional? Kalau kamu ada sakit ataupun dalam keadaan yang susah, kamu masih bersandar kepada Tuhan Yesus dan bersuka cita. Sebagai orang miskin, namun memperkayakan banyak orang. Walaupun saya miskin, tapi saya masih bersandar kepada Tuhan dan saya tidak miskin. Tetapi dalam kehidupan kita, kita masih merasa kita adalah yang miskin. Jadi kepercayaan yang tulen, yang benar, seharusnya ada pengalaman sebegini. Iman kepercayaan ini mengatakan kepada kita tidak kira apa keadaan susah yang dialami, haruslah bersandar kepada Tuhan. Walaupun dalam keadaan yang susah dan sampai ke hujung jalan, tetapi kita teruskan jalan dan ada keadaan yang baik muncul. Kalau kamu tidak percaya, kita boleh rujuk contoh-contoh dalam Alkitab yang benar-benar berlaku, yang tentang seseorang yang dalam keadaan yang susah dan keadaan baik muncul. Yang peristiwa pertama ialah peristiwa di Laut Tebrau. Mereka umat Israel sudah sampai ke hujung jalan, tiada ada jalan lain lagi. Mengapakah tiada jalan lagi?
Kerana di depannya ada satu laut yang besar, iaitu Laut Teberau. Bagaimanakah 2 milion orang menaiki kapal untuk menyeberang laut ini pada waktu itu? Kalau tidak boleh teruskan ke laut, kita berundur ke belakang. Tapi berundur pun tidak boleh. Mengapa? Kerana dari belakang ada askar Mesir yang mengejar mereka untuk membunuh mereka. Jadi perjalanan mereka di atas padang gurun ini adalah perjalanan yang mati, yang tiada, yang sampai ke hujung jalan. Apakah maksud ini? Kita lihat Keluaran pasal 14 ayat 6 hingga 9. Di sini mengatakan Firaun Mesir memimpin rakyatnya, askarnya untuk mengejar umat Israel. Sewaktu umat Israel meninggalkan Mesir, mereka kepala mereka keluar dengan sangat tinggi hati. Tapi sewaktu mereka dalam situasi ini, mereka menjadi sangat takut. Ayat 9. Adapun orang Mesir, segala kuda dan kereta Firaun, orang-orang berkuda dan pasukannya, mengejar mereka dan mencapai mereka pada waktu mereka berkemah di tepi laut dekat Hari Lot di depan Baal. Ini merupakan di luar sangkaan umat Israel. Mereka tidak sangka bahwa Firaun akan tidak menepati perjanjiannya. Sebelum ini, Firaun sudah setujui mereka supaya meninggalkan Mesir. Tapi sekarang Firaun sudah tidak menepati perjanjiannya. Ayat 10. Ketika Firaun telah dekat, orang Israel menoleh, maka tampaklah orang Mesir bergerak menyusul mereka. Lalu sangat ketakutanlah orang Israel dan mereka berseru-seru kepada Tuhan. Ini juga seperti kehidupan manusia. Kita sudah memeterai perjanjian kita, tetapi kita pun melanggari perjanjian ini. Kalau pasangan kita tidak menepati perjanjian ini, apakah yang kita boleh buat? Kita mahu mengelakkan halangan ini ataupun mencari jalan-jalan lain, tapi tiada jalan lagi. Ini adalah seperti tajuk kita sampai ke hujung akal, satu keadaan yang tidak baik. Dalam keadaan ini, marilah kita melihat bagaimanakah umat Israel menghadapi keadaan susah. Mereka menjadi sangat takut. Kita lihat ayat 11 hingga 12, mereka mulai bersungut-sungut dan bercakap dengan mereka berkata, apakah kerana tiada ada kuburan di Mesir, maka engkau membawa kami untuk mati di padang gurun ini? Ini merupakan perkataan yang karut.
apa yang kamu lihat adalah kuburan ini? Di manakah iman kepercayaan kamu? Sudahkah kamu melupakan bagaimanakah Tuhan memimpin kamu keluar dari Mesir? Ada 10 tanda mukjizat yang besar yang diberikan oleh Tuhan. Kamu sudah melihat dan merasai dan mengalami tanda mukjizat ke-10 tanda mukjizat Tuhan ini. Tuhan memimpin umat Israel dengan tangan sendiri. Semasa mereka melihat askar Mesir yang mengejar mereka, mereka sudah menjadi ketakutan dan memikir tentang kubur. Di manakah iman kepercayaan mereka? Pada ketika itu, tiada seorang pun yang cedera ataupun sudah dibunuh oleh Firaun Mesir. Jadi saya mengatakan bahwa sewaktu orang menjadi cemas ataupun panik, dia akan mengeluarkan perkataan yang karut. Seperti pasangan kamu mengeluarkan perkataan untuk bercerai, perkataan itu adalah yang karut kerana dia sudah panik. Perkataan dua karut adalah apa? Ayat 12. Bukankah ini telah kami katakan kepada kamu di Mesir, janganlah mengganggu kami dan biarlah kami bekerja pada orang Mesir. Mereka berasa lebih baik mereka bekerja untuk orang Mesir. Ini merupakan perkataan yang karut. Kita mengatakan mereka pernah menyeru Tuhan dengan sangat susah hati. Tapi sekarang mereka sudah berkata lebih baiklah mereka bekerja untuk orang Mesir. Bukankah mereka sudah bertentangan dengan hati nurani mereka? Jadi di sini marilah kita melihat bagaimanakah pemimpin gereja ataupun pemimpin umat Israel ini, bagaimanakah mereka memimpin mengatasi keadaan ini. Ini merupakan satu contoh yang haruslah pemimpin gereja untuk belajar. Ayat 13 hingga 14. Musa menghibur bangsa Israel. Janganlah takut. Janganlah takut. Pada semasa umat Israel berasa takut, pemimpin tidak boleh berasa takut bersama-sama dengan bangsa Israel. Sewaktu umat takut, barulah Musa akan menghibur mereka supaya jangan takut. Kalau kamu menghibur seorang yang tidak takut supaya mereka tidak takut, itu adalah yang tidak berguna. Yaitu kita menghibur orang semasa mereka dalam keadaan baik, ini merupakan perkara yang tidak berguna. Kerana mereka tidak perlu penghiburan kamu ataupun dorongan kamu. Jadi, bilakah iman kepercayaan kita harus ambil keluar? Yaitu semasa kita menghadapi keadaan yang susah ataupun di hujung akal, kita mengeluarkan iman kepercayaan kita. Kalau kita melihat orang yang takut, barulah kita menghibur mereka, janganlah takut. Di pandemik COVID-19 ini, saya melihat ada pemimpin gereja yang lebih takut daripada pemercaya.
Saya bukan mahu menyerang sesiapa pemimpin gereja. Ini adalah yang tidak berguna. Tapi saya ingin mengatakan perkara yang betul. Semasa keadaan muncul, di manakah iman kepercayaan pemimpin gereja kita? Bukankah kita harus menghibur pemercaya? Janganlah takut. Tidak payah kita takut. Butir yang kedua, yaitu berdirilah tetap. Kalau kita lihat ayat 14, diam saja. Pertama, janganlah takut. Kedua, berdirilah tetap. Ketiga, diam saja. Maksudnya pemimpin menenangkan umat Israel, janganlah bercakap karut ataupun menjadi cemas. Sewaktu manusia menjadi cemas, kita akan berjalan ke sana sini dan bercakap karut, tidak boleh tenang. Dalam keadaan yang kucak kacir ini, bagaimanakah kamu melihat kemuliaan Tuhan? Jadi sekiranya kamu mahu melihat keselamatan Tuhan Yesus, haruslah kamu diamkan diri dan berdiri tetap. Dan pemimpin gereja pun mengeluarkan kata-kata yang penuh dengan iman. Ayat 14, Tuhan akan berperang untuk kamu. Musa mahu kita melihat Tuhan, bagaimanakah Tuhan berperang untuk kita, untuk menyingkirkan musuh. Bukannya kamu sendiri yang berperang dengan Firaun Mesir, mestilah kamu akan menjadi takut. Malahan kita melihat bagaimanakah Tuhan berperang untuk kita. Jadi dari perjalanan di Laut Teberau, yaitu jalan yang mati, kita melihat bagaimanakah Tuhan memimpin kita. Yang pertama, kita melihat Tuhan mereka Tuhan yang Maha Esa. Kita lihat Tuhan telah membelah Laut Teberau kepada dua bahagian. Kita boleh lihat Tuhan adalah Tuhan yang kuat. Yang kedua, Tuhan merupakan Tuhan yang memunculkan jalan. Yaitu memunculkan jalan yang kering di atas tengah-tengah laut. Jalan ini adalah dijalan oleh 2 milion orang, bukan sangat sedikit orang. Bukan jalan yang sangat kecil, sesak. Ia merupakan jalan yang lebih luas. Ini merupakan Tuhan membelahkan ataupun memunculkan jalan di atas laut. Ini merupakan yang tidak mustahil, tapi Tuhan telah berjaya. Ini mengatakan bahwa Tuhan merupakan Tuhan yang memunculkan jalan. Walaupun sampai ke hujung jalan yang tiada jalan lagi, Tuhan masih boleh memunculkan jalan. Ini merupakan satu kesaksian yang benar. Jadi Paulus menghibur kita bahwa mesti ada jalan. Kita lihat 1 Korintus pasal 4 ayat 13. Pasal 10 ayat 13. Ayat 13, pencobaan-pencobaan yang kamu alami ialah pencobaan-pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia. Kita boleh percaya kepada Tuhan kerana perkataan Tuhan adalah yang boleh dipercayai. Dia merupakan
dia merupakan Tuhan yang tulus dan sangat setia. Dia tidak akan membiarkan kita dicobai melampaui kekuatan kita. Haruslah kita mengekalkan iman kepercayaan kita kepada Tuhan. Pada waktu kamu dicobai, Ia akan memberikan kepadamu jalan keluar. Dia akan memberikan kepadamu jalan keluar. Ini merupakan dorongan daripada Alkitab. Dari peristiwa Laut Tebra kita boleh lihat ini merupakan kesaksian yang benar. Kita boleh lihat jalan di Laut Tebra. Kita semula lagi kita mengenali Tuhan kita. Tuhan kita bukanlah Tuhan yang lemah. Yang kedua ialah Tuhan merupakan Tuhan yang memberikan jalan keluar. Yang ketiga, Tuhan kita merupakan Tuhan yang menyelamatkan. Tuhan bukanlah Tuhan bukan tidak akan menyelamatkan dan membiarkan kamu mati. Tuhan tidak akan menyelamatkan kamu 1-2 kali sahaja. Saudara-saudari, Tuhan kita merupakan Tuhan yang menyelamatkan dan Dia tidak akan membiarkan kita mati. Keselamatannya adalah yang berterus-terusan. Ini merupakan satu ilham daripada Alkitab yang sangat bernilai. Bagaimanakah Tuhan menyelamatkan kita? Sila rujuk 2 Korintus pasal 1 ayat 10. Ini merupakan kesaksian Paulus terhadap jemaat-jemaat Korintus. Ini merupakan kesaksian Paulus terhadap umat jemaat Korintus. Ayat 10. Dari kematian yang begitu ngeri, Ia telah dan akan menyelamatkan kami. Dia yang ketiga, dan Dia akan menyelamatkan kami lagi. Adakah kamu sudah melihat keselamatan Tuhan yang berterus-terusan? Dia pernah menyelamatkan kami. Sekarang, adakah Dia menyelamatkan kami? Sekarang, Dia pun akan menyelamatkan kami. Dia akan. Dan pada kelak, Ia akan menyelamatkan kami lagi pada waktu kelak. Jadi di sini kita boleh lihat Tuhan merupakan Tuhan yang menyelamatkan. Bukanlah Tuhan tidak menyelamatkan. Malahan adalah kamu yang tidak bersandar kepada Tuhan. Kita lihat lagi satu nas Alkitab. Kita lihat 2 Timotius pasal 4 ayat 16 hingga ayat 18. Ayat 16 di sini mengatakan pembelaan pertama Paulus, tiada orang yang membantunya. Itu sebelum dia mati syahid, dia sangat sakit hati. Tapi pun syukur kepada Tuhan. Tetapi Tuhan yang telah mendampinginya dan menguatkan Paulus. Kita lihat dengan teliti. Dia bersaksi bahwa dia pernah diselamatkan daripada mulut singa. Ini merupakan keselamatan yang pertama. Ini merupakan dari keselamatan dari segi rohani. Kerana si iblis seperti singa ini mahu menelan dan memecahkan Paulus. Jadi Paulus bersaksi bahwa Tuhan melepaskannya daripada singa, daripada si iblis ini.
dalam kehidupan kita, si iblis seperti singa mahu menelan kita. Kesaksian kedua, yaitu ayat 18, Tuhan akan melepaskan aku dari setiap usaha yang jahat. Dan ini merupakan dari segi kehidupan. Kerana dalam kehidupan kita akan menghadapi banyak perkara yang jahat, orang yang cemburu kepada kita, ada bencana yang tidak baik yang berlaku. Keselamatan yang pertama ialah dari segi rohani. Keselamatan yang kedua merupakan keselamatan dari segi kehidupan kita. Kerana dalam kata-kata doa yang diajar oleh Tuhan Yesus, lepaskanlah kami daripada yang jahat. Yang keselamatan yang ketiga ialah dia akan menyelamatkan aku sehingga aku masuk ke dalam kerajaannya di syurga. Ini merupakan keselamatan yang pada waktu kelak Tuhan Yesus akan datang kali yang kedua. Pada waktu itu Tuhan Yesus akan menyelamatkan kita sehingga kita masuk ke dalam kerajaan syurga. Kita masuk ke dalam kerajaan syurga. Bukan saja menyelamatkan kita meninggalkan dunia ini, tetapi juga menyelamatkan kita masuk ke dalam kerajaan syurga. Ini merupakan keselamatan yang kekal. Jadi Tuhan kita merupakan Tuhan yang menyelamatkan. Dari waktu lepas, sekarang hingga waktu kelak. Tuhan akan menyelamatkan kita ke dalam kerajaan syurga. Haleluya. Adakah kamu tidak lagi mendirikan iman kepercayaan kamu? Jadi saya mengatakan ayat-ayat ini merupakan ayat-ayat yang memberi kekuatan kepada saya dan saya sangat suka. Adakah kita seperti umat Israel yang takut ataupun kita seperti Musa yang menggunakan kekuatan perkataan yang penuh dengan iman kepercayaan, yang penuh dengan iman, kita bersandar kepada Tuhan. Syukur kepada Tuhan, kita akan berbincang kepada butir yang kedua, yaitu sampai ke hujung akal. Dalam kehidupan kita, kadang-kadang kita akan mengalami satu pengujian api yang sangat ngeri, yang sangat takut. Pada waktu ini, seperti sudah sampai hujung jalan. Siapakah yang pernah mengalami pengujian ini? Kita sangat fasih dengan tokoh ini, yaitu Ayub. Kehidupan Ayub sudahlah sampai ke hujung jalan. Kita lihat Ayub pasal 1 ayat 13 hingga 19. Kita boleh lihat di sini dia punya bencana berterus-terusan datang. Dan bencana yang tidak baik, tiada orang yang boleh mengalami tamparan yang begitu besar. Kalau anak saya mati, saya mungkin akan menggunakan satu masa yang sangat panjang untuk keluar daripada kesedihan ini. Kerana saya sangat mengasihi anak kita. Kita sangat mengasihi anak kita. Tapi kita lihat Ayub dalam satu hari berapa anak dia mati. Orang yang melapor ini, anak kamu ini sudah mati. Lepas tu anak kamu lain pun mati.
semua anak mati dalam hari ini merupakan satu bencana yang begitu menakutkan. Yang pada tadi dia ada orang yang melapor bahwa harta benda dia sudah kehilangan. Syarikat kamu sudah muflis, sudah bankrupt. Ini merupakan berkaitan dengan kewangan kehidupan kita. Ini sudah menjadikan kita cemas. Yang pengujian yang kedua ialah kematian anak yang disayangi. Kita tidak perlu bercakap banyak lagi tentang bencananya, kesakitannya. Saya rasa tiada seorang pun pernah mengalami kesakitan Ayub. Tapi dalam keadaan yang begitu susah ini, apakah reaksi Ayub? Saya mengatakan bahwa ini merupakan tindakan si iblis. Kerana apa yang dialami oleh Ayub merupakan keluar daripada iblis, iaitu rancangan iblis. Ini saya ingin menjelaskan kepada kamu. Janganlah kamu keliru kesakitan di atas badan Ayub ataupun bencana yang dialami oleh Ayub bukanlah datang daripada Tuhan. Tuhan tidak memberikan segala kita mengatakan bukanlah secara natural atau semula jadi Ayub menghadap penyakit ini, malahan adalah iblis yang memberikan. Jadi janganlah kita menyalahkan Tuhan. Tuhan tidak memberikan segala kesakitan ini. Semua adalah diberikan oleh iblis. Tuhan hanya setuju Tuhan tidak mencederakan Ayub, tetapi Tuhan sahaja bersetuju dan tidak menghalang iblis untuk mencederakan Ayub. Jadi janganlah kita menyalahkan Tuhan. Ini merupakan butir yang penting, merupakan butir yang sangat berharga. Mengapakah Tuhan bersetuju kepada si iblis ini? Sepatutnya Tuhan boleh menolak ini si iblis. Kalau tiada pengujian ini, maka kita tidak boleh menampakkan iman kepercayaan tulen Ayub ini. Semasa keadaan susah ini berlaku, barulah kita boleh lihat iman kepercayaan isterinya adalah yang palsu. Jadi Tuhan ada kehendaknya sewaktu dia bersetuju kepada si iblis untuk mencederakan Ayub.
Tuhan mahu membakar iman kepercayaan keluarga mereka sehingga menjadi tuli. Emas sangat berharga, tapi dalam emas ada banyak perkara yang bercampuran yang tidak berharga. Kalau emas mahu menjadi emas tulen, dia harus dibakar dan dibersihkan dengan api sehingga menjadi tulen dan tiada ada campuran lain lagi. Kalau emas tidak dibakar oleh api, nilainya tidak akan menjadi sangat tinggi. Kalau kamu membeli emas yang bercampur-campuran dengan material lain, dia tidak bernilai. Cubalah kamu membakar emas kamu dengan api, dan apa yang tinggal ialah emas yang tulen. Itu merupakan nilai yang sangat tinggi. Jadi dengan pengujian ini, Tuhan menjalankan gotong royong di iman kepercayaan keluarga Ayub. Dalam peperangan rohani ini, serangan iblis yang tidak ada had, yang begitu kejam, dalam memunculkan iman kepercayaan Ayub terhadap Tuhan yang sangat tulen. Kita lihat pasal 2 ayat 8. Lalu Ayub mengambil sekeping beling, ayat 9. Maka berkatalah isterinya kepadanya, masih bertekunkah engkau dalam kesalehanmu? Kutukilah Allahmu dan matilah. Isteri Ayub mahu Ayub buat 3 perkara. Ini merupakan perkara yang iblis mahu buat. Yang pertama, Tuhan memberitahu si iblis bahwa kesalahan ataupun iman Ayub merupakan yang tulen. Semasa si iblis mendengar, dia sangat cemburu. Iman kepercayaan Ayub adalah tidak tulen. Saya tidak percaya, adalah yang palsu. Apakah buktinya? Si iblis berkata lagi, Tuhanlah yang memelihara dan melindungi Ayub dan memberkatinya dengan isteri yang cantik, keluarga yang sangat bahagia. Mestilah Ayub menyembah Tuhan. Secara ringkas, si iblis mendakwa Tuhan yang menggunakan cara untuk memenang iman Ayub. Tuhan, kamu cubalah menyingkirkan segala berkat daripada Ayub. Adakah dia masih menyembah kamu? Jadi isterinya bercakap kepadanya, masih bertekunkah engkau dalam kesalehanmu? Apa guna lagi imanmu? Yang perkara yang kedua, iblis mahu Ayub untuk meninggalkan Tuhan. Janganlah menyembah Tuhan lagi. Jadi isteri ini membuat perkara iblis. Yang perkara yang ketiga, dia
Dia memesan Ayub supaya matilah. Apakah guna kamu hidup lagi? Si iblis akan menggunakan orang sekeliling untuk mencakap perkara yang sangat sakit hati untuk mengakibatkan orang itu pergi membunuh diri. Orang yang membunuh diri, mereka akan mendengar satu suara si iblis iaitu pergi matilah. Ini merupakan tindakan iblis. Kadang-kadang si iblis akan melalui orang sekeliling kamu iaitu keluarga ataupun kawan kamu untuk panggil kamu pergi mati. Jadi kita boleh memahami mengapakah Tuhan bersetuju kepada iblis untuk mengadakan pengujian ini. Barulah kita boleh lihat iman kepercayaan yang tuli. Jadi dalam peperangan ini Tuhan dan Ayub sudah menang. Yang paling penting yaitu kesalehan Ayub terhadap Tuhan tidak berubah. Kasihnya dan iman dan kesalehan Ayub tidak berubah. Dan istrinya, kita melihat apa yang Ayub bercakap di hujung akal. Pasal 21 ayat Pasal 1 ayat 21. Dengan telanjang aku keluar dari kandungan ibuku dan dengan telanjang juga aku akan kembali ke dalamnya. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil, terpujilah nama Tuhan. Ayat 22, dalam kesemua itu Ayub tidak berbuat dosa dan tidak menuduh Allah berbuat yang kurang patut. Dia mengaku kuasa Tuhan. Dia mengaku bahwa Tuhan ada kuasa untuk memberi dan mengambil. Hari ini dalam iman kepercayaan kita harus ada pengenalan ini. Sebegini. Jangan ingat Tuhan hanya memberi kita saja dan Dia tidak akan mengambil. Sewaktu Tuhan mengambil daripada kita, kita memarahi Tuhan. Sudah tentu Tuhan boleh mengambil daripada kita. Kerana ini kemilikan Tuhan. Dia ada kuasa untuk memberi kamu dan mengambil daripada kamu. Mengapakah iman kepercayaan kita hanya boleh menerima hakikat bahwa Tuhan memberi dan tidak mengambil? Tuhan tidak akan tidak memberi kepada kamu. Saudara, Tuhan tidak akan tidak memberi kepada kamu. Apakah yang kamu bersungut-sungut? Paulus mengatakan bahwa Tuhan Yesus telah memberikan nyawanya kepada kamu. Apakah yang Dia tidak mahu memberi kepada kamu? Kamu mau wang? Apakah wang di mata Tuhan? Bukankah Tuhan boleh memberikan? Nyawa adalah lebih penting daripada wang. Nyawa sudah pun diberikan oleh Tuhan. Kalau Tuhan tidak memberi kepada kita, sudah tentu ada kebaikannya. Jadi dalam keadaan hujung akal ini, adakah kamu masih bertekun dalam kesalahanmu?
Jadi Ayub berjalan di hujung akal, dia menunjukkan dia sangat dia telah memuliakan Tuhan. Dalam apa yang ditimpa di atas Ayub, kita melihat mesti ada pengharapan. Peninggalan keluarga dan juga tuduhan kawannya, Tuhan masih berkata untuk Ayub. Jadi keadaan Ayub ini seperti sampai ke hujung akal, lepas tu muncullah keadaan yang baru dan yang baik. Dia sangka tiada jalan lagi. Isteri saya pun panggil saya pergi mati. Tapi dia tidak sangka bahawa ada berkat yang lebih baik dan besar di kelak. Haruslah kita meneliti bahawa kadang-kala kesakitan adalah dari si iblis. Masalah kesihatan bukanlah kita lihat pasal 2 ayat 5. Tetapi ulurkanlah tanganmu dan jamalah tulang dan dagingnya, ia pasti mengutuki engkau di hadapanmu. Maka firman Tuhan kepada iblis, nah ia dalam kuasamu, hanya sayangkan nyawanya. Ayat 7, kemudian iblis pergi dari hadapan Tuhan, lalu ditimpanya Ayub dengan bara yang busuk. Dari telapak kakinya sampai ke batu kepalanya. Iblis yang memberikan kemalangan ini. Ditimpanya dengan bara yang busuk dari telapak kakinya sampai ke batu kepalanya. Dia bukan secara natural ada penyakit ini, dia secara tiba-tiba ada bara ini. Ada setengah penyakit adalah berkaitan dengan segi rohani, iaitu diberikan oleh si iblis. Saya mahu mengingatkan kalian, janganlah kamu menjelaskan segala penyakit kamu dari segi medikal, tetapi jangan kamu lupa bahawa kita berkaitan dengan segi rohani. Si iblis yang dari rohani ini, dia akan mengacaukan kita di dalam tubuh badan kita ataupun kehidupan fisikal. Ada banyak lagi contoh-contoh dalam Alkitab mengenai berjalan di hujung akal. Semua orang yang berjalan di hujung akal ini, mereka memenangi peperangan dengan sangat indah dan memuliakan Tuhan. Marilah kita naikkan pujian 58. Tuhan Yesus pimpin kehidupan jalan kita.
耶稣的国，我把这话当作最高兴同分享。我们在日前这样做，就做耶稣是他的国。耶稣Kita sandarkan Tuhan Yesus dalam perjalanan kehidupan kita. Kita bersandar kepada Tuhan dalam perjalanan iman kepercayaan. Kita bersandar kepada Tuhan dalam perjalanan ke syurga, yaitu pulang ke rumah. Mengapakah kita ada iman yang besar dalam perjalanan ini? Karena Yesus pimpin. Dalam perkataan ini telah merangkumi banyak kesaksian yang benar. Yesus pimpin, kita berdoa, kita bantu doa. Sila ambil perhatian gereja Kompas sudah terbuka. Sila daftarkan diri kamu dan datanglah ke gereja untuk berkebaktian. Janganlah kamu khawatir kamu akan melebihi jumlah orang. Janganlah kamu khawatir. Butir penting ialah kamu harus datang kembali
berkebaktian di gereja. Pengumuman yang kedua, Jumaat dan hari Sabat minggu depan ada perjamuan kudus. Sudah 1 tahun lebih gereja tempat tiada mengadakan perjamuan kudus. Kalau kamu mementingkan perjamuan kudus hari Jumaat, malam Jumaat dan pagi Sabat pagi ada perjamuan kudus. Pengumuman yang ketiga, uh, 4 April yaitu Zon Tengah ada mengatakan doa berpuasa dan tempatnya adalah di gereja PJ dari 8:30. Ini haruslah mendaftar karena jumlahnya adalah terhad, jadi haruslah mendaftarkan diri. Jadi kita bersyukur kepada Tuhan karena Dia memimpin kebaktian hari ini. Kita berdoa. 奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。
哈利路亚！感谢主耶稣，阿门。这里有主路可以往，无忧愁，亦无惊慌，光明强如太阳照亮，因为走在主路上。这里有主路可以往，无忧愁，亦无惊慌，光明强如太阳照亮，因为走在主路上。阿门。感谢主，阿门。Syukur kepada Tuhan, Dia memimpin dan memberkati kebaktian pagi ini. Kita jumpa lagi 4:30. Berdiri dan sejahtera. Haleluya.